Hai, selamat kembali ke Azraki Vlog. Terima kasih kerana sudi setia bersama aku. Tak bosan kan? Terima kasih guys. So hari ni aku cuma nak buat reaction atau tak ada reaction. Sebab kalau aku panggil topeng macam mana nak tunjuk reaction aku. So aku mungkin akan buat reaction sikit plus review terhadap lagu Azlan and the Typewriter, Khianati Aku, Jangan Khianati Aku. Bersama sekira kau larut dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai engkau nyata dalam mimpi, ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari cinta, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Marvelous. So apa yang aku boleh kata? Sekejap aku ambil angin sikit. Latih pula. Dia punya tarik dia, tapi memang tak boleh nafikan lah vokal Azlan ni. Tapi untuk aku lah, ni untuk aku, selepas dia keluar dari Mik Akusin, aku memang tak minat dia punya lagu-lagu dia. Sebab tak kena sikit, tak kena lah dengan jiwa aku. Tapi ni aku buat kepala tahu, mungkin dia nak keluar daripada Mik Akusin sebab dia ada ideologi dia sendiri. Dia ada konsep yang dia nak pergi, yang berbeza dengan konsep Mik Akusin. Tapi tak tahu lah betul ke tak. Macam aku kata, kepala tahu aku. Dan lagu-lagu sebelum ni aku macam tak ngam sangat lah. Sebab dia lebih kepada menjerit yang kasar. Dia lebih, aku lagi suka lagu dia waktu, bukan lagu dia, suara dia waktu yang dengan Mik Akusin. Dia macam dia tarik tapi dia tak kasar, dia macam nyaring tau. Tapi lepas dia keluar tu dia macam dah kasar-kasar sikit. Tapi untuk lagu ni kasar dia tu sedap. Apa aku kata, kasar dia tu sedap. Part khianati, itu macam nak terkeluar, nak tekak dia tu. Aku kata seram tengok dia nyanyi.
Tapi memang mantap lah. Aku dengar live dia pun terbaik. Mungkin dia buat lagu ni dan cara nyanyian ni sebab dia tak nak bagi orang lain cover lagu dia. So sebab aku rasa susah nak cover macam dia bawa lah. Dan tu je ulasan aku. Lagu ni aku rasa dah, kalau next year mungkin antara calon-calon yang akan ke AJL. Sebab lirik dia semua mantap, nyanyian mantap, vokal tak dapat disangka lagi. So tu saja reaction sikit dengan review aku pasal lagu Azlan and the Thug Writer, Jangan Khianati Aku. So jumpa lagi aku kat my next vlog. Aku minta maaf kalau awak ada kesebarang kekurangan, terkasar bahasa. Korang boleh komen dekat bawah pendapat korang pasal lagu ni. So jumpa lagi aku kat my next vlog. Bukan next vlog lah sebab aku pun stay sini kan, my next video. So stay tune guys. Assalamualaikum. Jangan lupa like, subscribe and share. Stay tuned.